Meat Maggi Kari Kapitan. Senang dimasak, lazat dimakan. Resipi mudah yang anda boleh buat menggunakan produk Maggi iaitu Mi Kari Kapitan. Langkah yang pertama, kita tumis bahan-bahan kita iaitu bawang merah, bawang putih, buah keras, lengkuas, serai, daun limau. Kita kacau semua sekali. Ini antara resipi yang saya biasa buat untuk saya punya open house. Kita boleh masukkan ayam. Kalau raya, inilah ada menu kegemaran. Lagi-lagi kalau kawan-kawan saya datang rumah, dia cakap dengan saya, tolonglah anak ayam. Biasa kawan-kawan saya kalau nak datang beraya, dia akan minta resipi ini. Okey, ayam dah separuh masak. Kita boleh masukkan asam keping. Seterusnya, kita akan masukkan 2 cawan air. Kacau-kacau sikit. Dan kita boleh masukkan hero kita, paste Maggi rasa kari. Masuk terus dalam. Dalam Maggi ni sendiri, dia memang dah ada kebaikan rempah yang semenat. Dan juga dia ada 12 jenis rempah kegemaran rakyat Malaysia. Dia dah mendidih dan juga ayam ni dah masak. Kita boleh masukkan santan bersama dengan kita punya kacang panjang. Kacau semua sekali. Kita nak kena bagi sayur kita kacang panjang ni bagi lembut sikit. Baik, sekarang ni kita dah boleh hidang. Dan di sebalik setiap perayaan, ada sentuhan ikhlas yang menyediakan pelbagai sajian. Anda di rumah tu kenalah hargai tukang masak, baik emak, baik ayah, kerana mereka adalah jiwa Ramadan raya kita. Tanpa mereka yang masak untuk kita ni, tak adalah makanan yang akan dihidangkan dan juga hilanglah seri perayaan. Kenalah dengan tema dikaulah jiwa raya. Dan yang terakhir, kita letakkan hiasan daun limau kita. Jadi inilah dia. Ini resipi yang anda boleh buat, iaitu kita punya Mi Kari Kapitan. Jangan lupa cuba.